Garis panduan perancangan GPP tapak perkhemahan yang disediakan Kementerian Pembangunan Kerajaan Tempatan KPKT siap sepenuhnya. Menterinya Ng Kurming berkata, GPP itu akan menjadi panduan pengurusan dan pengoperasian tapak perkhemahan untuk pihak berkuasa, pengusaha dan operator tapak perkhemahan serta orang awam. Menerusi GPP, beberapa langkah proaktif dipertimbangkan termasuk aspek kawalan perancangan dan penguatkuasaan lebih tegas oleh pihak berkuasa tempatan PBT. Dari garis panduan ini telah kita mengenal pastikan pelbagai aspek. Pertama, daripada kesesuaian lokasi. Okay, kedua, tempat tersebut yang memang boleh dimajukan. Ketiga, semua kemudahan awam yang wajib disediakan di tapak perkhemahan seperti tandas, seperti mungkin ada surau, seperti ada tempat lighting, internet dan lain-lain. Kesemua ini akan memberikan garis panduan untuk PBT keluarkan lesen. Beliau berkata demikian selepas menyempurnakan majlis pra-perasmian GPP tapak perkhemahan di Taman Dr. Srinivas Sagam di Ipoh. Penyediaan GPP itu dimulakan ikuran kejadian tanah runtuh tapak perkhemahan di Batang Kali, Selangor, Disember tahun lalu.